Cuti sekolah telah bermula. Aku dan adikku, Zam, yang mempunyai masalah pendengaran duduk di kampung bersama nenek Sena. Ibu bapaku sibuk bekerja di hospital dan tidak dapat meluangkan masa bersama kami. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa hingga 31. Nenek, COVID dah macam mana sekarang? Bila nak habis ni? Ayu dah bosan. Nenek pun tak tahulah, Cu. Harap-harap cepatlah habis COVID ni. Dapatlah Nenek ikut korang pergi bercuti. Nenek pun boring juga duduk kat kampung ni. Ayu rindu mama papa lah, Nenek. Sabar ya, Cu. Okey, jom video call dengan Mama Papa. Assalamualaikum, Mama. Waalaikumsalam. Mama Papa sihat dan rindu juga dengan kamu semua. Jangan risau tau, insyaAllah. Nanti habis kerja, Mama Papa balik kampung jumpa Zam dengan Ayu, okey? Dengan ini, kerajaan akan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat atau PKPB. PKPB. Yeay! Dah boleh jumpa Mama dan Papa. Eloklah tu, Cu. Korang pun dah lama tak jumpa Papa Mama korang. Papa, PM dah umum. Papa dah boleh rentas negeri ambil kami di kampung. Tak bolehlah, Ayu. Papa dan Mama tak boleh balik. Kami perlu bertugas. Ayu kan tahu, Mama dan Papa kan frontliners. Habis tu, Papa. Raya dah nak dekat ni. Macam mana ni? Kami beraya tanpa Mama Papa lagi lah tahun ni. Apa boleh buat, Ayu? Mama dan Papa dah kerja macam ni. Assalamualaikum, Tuan. Saya nak mohon kelulusan untuk merentas negeri. Tak apalah, Cu. Nenek kan ada. Nanti kita rayalah sama-sama. Nanti Nenek ajarkan kau masak rendang kesukaan kau tu. Kita masak sama-sama. Dah. Pergi cuci muka kau tu. Buruk now Nenek tengok muka kau. Ish, Nenek ni boleh pula kata muka Ayu buruk. Ayu kan cantik. Nenek ni. Terima kasih, Nenek. Ye, anakku balik, anakku balik. Zam, Mama Papa balik.